Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. La hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa ila a'immatil mujtahidin la siyama imamuna syafi'in wa khususan ila Habib Utsman bin Abdullah wa ila kulli masyayikhina wa kulli masyayikh wa ila jami'il muslimina wal muslimat syai'un lillahi lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alayna hikmatak wa anshur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. InsyaAllah kita sambung pada muka surat 26. Ada katanya qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Sami'un basirun mutakallimun. Jadi dia telah menerangkan kepada kita minggu lepas daripada sifat-sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, masuk pada istighna beberapa sifat dan masuk pada iftiqaru kullu ma adahu ilahi beberapa sifat. Jadi sifat yang masuk pada istighna yakni terkaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap sesuatu itu, dia sebut dah berapa sifat dulu? 8. Wujud, kidam, bakok, mukhalafah, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, masuk pada iftikor. Samuh, basar, kalam. Lepas tu masuk pada istighna juga apa dia panggil sifat maknawiyah, iaitu sami'un basiru mutakallimun. Cuma kita dah sebut dah dahulu dalam kitab-kitab yang lain, seperti Faridah dan kitab Tauhid yang lain, Misbah Muni, dia sebut bahawasanya sami'un basiru mutakallimun tu bukan sifat. Sifatnya ialah kaunuhu sami'an basiron mutakalliman. Adapun diri sami'un basirun mutakallimun tu kena kepada diri zat Allah Ta'ala yang bersifat dengan sama basar dan kalam. Ala kulihannya kita sengka baik di atas mu'alif kita ni, mungkin di atas nak buat mudah-mudah, kira mudah-mudah, tak si nak kira betul dia panggil. Maka disebut sini sami'un basirun mutakallimun. Lagu itulah yang diajarkan oleh alim ulama kita supaya kita ni senantiasa memandang elok kepada alim ulama, bukan memandang keji. Zaman sekarang ni kita tengok penyakit baru gigali habis benda-benda hok jadi nampak salah ulama. Ini tak betul. Orang menuntut ilmu sebegini tak betul. Ulas kalau kita betul. Neh, kerana mereka semua tu telah pergi mendahului kita, rahimahullah ta'ala anhum ajma'in. Bagi juga puak sahabat telah mendahului kita radhiyallahu anhum ajma'in. Apa yang perlu kita
boleh dok ihtimah, kita ihtimah tanggung ke lagi. Gitu caranya. Kalau berkebetulan tengok ni macam tak betul, ihtimah tanggung dulu. Bukan pergi cari mana salah ulama ni, tak ada salah pelik ni, tentu ada salah. Tentu nyakit orang baru. Neh orang baru kalau ilmu ni kalau tak ada keberkatan, dia jadi begitulah. Dia nak jadi begitu. Dia orang-orang dulu ni, nak belebel sikit lah ke orang baru ni. Muka kita pun orang baru juga. Nak belebel ke orang baru. Ulama-ulama dulu ni berdoa minta supaya Allah Ta'ala ni tutup ke segala aib alih ulama, lebih-lebih lagi guru-guru mereka. Lagu-lagu mana pun, aib tu bagi seseorang tu ada saja. Tersalah, tersilap tu ada saja. Apa? Tersalah, tersilap tu ada saja. Aib mereka saat ni tu, ulama ajar supaya kita berdoa minta biar kita tak nampak aib dia saat ni. Setengah daripada mereka tu bersedekah sebelum nak mendatangi majlis-majlis ilmu, diniat ke supaya ditutup ke aib guru-guru orang-orang alim. Bukan ke doa, ya Allah tunjukkanlah aku aib orang alim ni, aib guruku ini. Ni hak disebutkan ni. Orang yang mana duduk tengok aib-aib orang ni, jadi lupa ke aib dia sendiri. Jadi jangan jadi gitulah. Kita usaha tengok aib kita, kita usaha tengok aib orang. Apatah lagi ahli ulama kita. Adalah kok mana tu mereka saat ni. Kadang-kadang perkataan mereka tu kita tak faham. Kadang-kadang ijtihad mereka, seperti mana berlaku di syariah satu ketika dulu, itu ijtihad mereka masing-masing. Berlaku pertembungan antara pandangan ulama di sana pun. Tapi orang-orang yang gaduh cepat nak kata ulama tu su, ulama ni su. Kita makan su sudah weh. Makan su sudah tak masalah, makan su ni. Nak kata ulama sekian-sekian tu su, dengan kita tak padah di kita nak kata, tak payah kata. Berat timbangan akhirat kita pula, neraca timbangan kita pada arah hok tak molek pula. Kita amalan tak banyak, lekat dengan ahli ulama pula, tak pasal-pasal situ. Baik, sami'un, sami'un ni maksudnya yang mendengar. Keadaan hok kita ni hanya sifat maknawiah tu. Mana kaunuhu sami'an, keadaan Tuhan yang mendengar tu masuk pada sifat istighna. Istighna ni maksudnya terkaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap yang lain. Kerana keadaan Allah Ta'ala tu mendengar, maka Allah Ta'ala tak berhajat kepada zat lain nak menyembuhkan dia dengan apa-apa sakit. Kalau Tuhan saat ni tu ni dalil kata Tuhan tu kena kaunu samian. Kalau Allah Ta'ala tu keadaan dia apa? Buta, maka dia berhajat pada zat lain untuk menghilangkan keadaan dia yang buta. Basirun pun begitu jugalah. Yang mendengar, yang melihat, zat ni apa butanya, yang pekok. Lawa bagi keadaan yang mendengar pekok. Jadi dia nak pada Tuhan lain menghilangkan pekok di dia. Begitu pula lah kaunuhu basiran dan kaunuhu mutakalliman. Yang kedua belahnya, tanazzuhu ta'ala anil aghrad, maha suci ta'ala daripada segala tujuan. Mustahil Allah Ta'ala buat sesuatu tu ada mengambil faedah. Contoh Allah Ta'ala buat bumi, mustahil Tuhan ambil manfaat dengan dibuat bumi. Tanam gitu. Mustahil Tuhan ambil manfaat dengan buat bumi. Jadi dia buat bumi kerana dia kesik seorang ke? Mustahil. Tidak seperti mana kita, kita buat sesuatu mengambil tujuan faedah. Kita buat apa rumah, nak makan upo ataupun nak jual, ataupun macam-macam lah. Kita sendiri nak duduk, misal. Nanti dia panggil mengambil manfaat dengan kejadian.
Adapun Allah Ta'ala tanazzuhu maha suci anil aghrad, mengambil tujuan pada apa yang dia buat. Yang ketiga belah, la yajibu alaihi fi'lu syai'in minal kainati wala tarkuhu, tidak mesti atasnya atas Allah berbuat dan meninggalkan sesuatu daripada segala kainat. La yajibu alaihi, tak wajib di atas Allah membuat ke sesuatu dan meninggal ke buat ke sesuatu. La yajibu, kenapa tak wajib? Karena harus buat ke sesuatu atau meninggal buat ke sesuatu tu ialah harus bagi Allah Ta'ala. Yang ke-14, tidak mesti atasnya berbuat dan meninggalkan sesuatu daripada segala kainat. Kainat tu makhluk. Kainat. Tak nampak kah tu. La ta'sira li syai'in minal kainati biquwwatihi. Tiada memberi kesan bagi sesuatu kainat, makhluk ni lah, dengan kekuatan sendiri. Dia panggil wahdaniyah pada apa? Wahdaniyah pada perbuatan. Iaitu menafikan kam munfasil. Ada zat lain yang memberi kesan lain daripada zat Allah Ta'ala. Jadi sebelah sifat itu berserta lawannya sebelah pula, dan tiga akidah itu berserta lawannya menyatakan bahawa Tuhan Jalla wa Azza ini terkaya daripada tiak-tiak yang lain daripadanya, daripada Allah. Terkaya itu maksudnya apa? Tak berhajat. Dia panggil ghaniyu'an. Mungkin ghaniyubi, ghaniyu'an. Apa ghaniyu'an? Yakni tak kaya daripada. Bukan ghaniyubi. Kita ni ghaniyum bilmal, kaya dengan harta. Kalau tak ada harta, miskin. Maksudnya apa? Kita ni berhajat pada harta. Kalau Allah ghaniyu'anil mal, tak berhajat, tu panggil ghaniyu'an, lepas daripada harta benda. Tu. Tuhan tak ada nak harta benda ni. Lepas tu buat pasal bayar zakat. Zakat ni kebaikan kita, bukan kembali pada Allah. Bapa suruh semayat, sama juga kebaikan kembali pada kita, bukan pada Allah. Itu tadi dok sebut tu. Tanazzuhu ta'ala anil aghrad, ambil tujuan pada perintah, pada perbuatan. Mustahil. Jadi itulah dia sebut. Jadi sebelah sifat itu berserta lawannya, jadi yang berapa? Sebelah dengan sebelah, 22. Dan tiga akidah itu berserta lawannya. Mana tiga akidah tu? Tanazzuhu ta'ala anil aghrad, la yajibu alihi fi'lu syai'in minal kainat. Yang ketiganya, la ta'sila syai'in minal kainat tu. Dan tiga akidah itu berserta lawannya menyatakan bahawa Tuhan Jalla wa'azani terkaya, tak berhajat daripada tiak-tiak yang lain daripadanya, daripada Allah Ta'ala. Boleh. Jadi ada berapa semua? 22 campur dengan ni, jadi 28. Tak? Dua-dua main mana dua-dua? Sebelah tadi lah. Uju kide bakok hingga kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakliman. Sebelah. Lawaya sebelah. 22. Pada tambah tiga lagi. Tanazuhu, la yajibu, la taksiro, de lawe dia. Jadi 28. Pada istighna tadi.
Jadi kalau kita tak ambil hak tiga sana enggak, sebelah je lah. Paling-paling tidak 22 saja. Capur dengan mustahil. Jadi hak mustahil tu, kita dah sebut dah, serta lawanan dia tu, yakni lawanan dia tu hak mustahil lah. Ha, yang kita naknya ialah istihalatul mustahil. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala, wa muftakirun ilaihi kullu ma'adahu. Dan berkehendak kepadanya, kepada Allah, oleh tiap-tiap selainnya, selain daripada Allah. Semua makhluk lain nak kepada Allah. Apa maksud? Berkehendak, berhajat. Ha, dalil-dalil ayat Allahus Samad, Allah Ta'ala tu tempat bergantung bagi segala makhluk. Allahu ghaniyyun wallahu ghaniyyun wa antumul fuqara. Bermula Allah Ta'ala yang terkaya, dan kamu itu fuqara. Ha, fuqara tu maksudnya bersifat dengan iftikar lah, bersifat dengan berhajat. Fuqara tu miskin, sesok kita lah. Kok kaya sempurna Allah. Sifat-sifat iftikar, sifat hak 20 tu masuk pada iftikarnya. Yang pertama wahdaniyah. Apa wahdaniyah? Esa. Yakik ni. Ha, bapa esa ni masuk pada iftikar. Eh, bapa tidak masuk pada istighna. Ha, deh. Bapa masuk pada iftikar acu ayat. Sebab acu fikir mudah-mudah sore-sore. Fikir lagu bodoh-bodoh ni. Eh, tak nak ayat bodoh-bodoh kan, mudah-mudah. Bapa mudah-mudah ya acu ayat. Apa alasan dia? Kerana ikutlah bui lah alasan ke mana kena-kena. Kerana sebab dia tak berkata pada zat macam yang molek eh. Ha, dia tak berkendak. Ha, macam yang butir molek. Eh, oh, apa yang ada nak sengih. Ayat sedih dulu. Sudah dulu ayat, biar pahal dulu. Ha, lebih kurang ada tu. Ha, tak apa ada tu. Ha, molek tu, comel ada tu. Ha, jadi masuk iftikar ni pada wahdaniyah. Ha, susu molek ayat. Lepas tu biar yakin. Nih, jadi pun setengah-setengah hari tu gira yakin. Tapi kita tak boleh gira yakin lah. Biar fikir dulu. Ha, comel yakin lah. Yakin tak ada sekara lagi. Betul dah tu. Jadi bapa wahdaniyah ni masuk pada iftikar sebabnya Allah Ta'ala tu bila dia satu, makhluk lain tak ada berhajat kepada Tuhan yang lain. Ha, gitu ada. Sebab Tuhan tu satulah, makhluk lain tak berhajat kepada Tuhan lain. Kerana makhluk lain tak berhajat kepada Tuhan lain, itulah wahdaniyah tu masuk pada iftikar. Nampak tak si? Eh? Wahdaniyah ni kita masuk pada kata berhajat makhluk kepada Allah kerana sebab Tuhan satu. Tidak ada Tuhan lain lah. Eh? Kerana Tuhan satu, tidak ada Tuhan yang lain lah. Maka makhluk pun tak ada duk minta pada orang lain. Duduk. Tak ada duk minta pada orang lain. Maka kerana itulah wahdaniyah ni masuk pada sifat iftikar. Baik, apa yang kedua? Kudrak. Apa kudrak ni masuk bawah iftikar juga? Ha. Duk fikir kan, tunggu nak tulis je tu. Eh? Ha. Ah,
Tak apa tu, hati berani tu, betul dah tu. Kerana Allah Ta'ala berkuasa lah, maka makhluk ni berhajat kepada Allah. Kalau Allah Ta'ala tak kuasa, makhluk ada hajat pada Allah. Nak suruh urat gitu je. Ada duk pelik-pelik mana tu. Kerana Tuhan tu kuasa, makhluk berhajat pada Tuhan. Kalau Tuhan tu tidak berkuasa, makhluk berhajat tak ke Tuhan? Tak. Tapi Tuhan boleh ada ke tak? Kalau dia tak kuasa. Kalau Tuhan tak kuasa, dia boleh ada ke tak? Dia ada ni boleh ada ke tak? Tak payah kata jadi Tuhan tak jadi Tuhan lah. Dia ada ni kalau lemah boleh ada ke tak? Apa pun tak bolehnya. Semata-mata ada, tak ada masalah. Sebab tu kudok ni tak ada duk masuk dalam istighna. Ya contoh masalah samuk, basur, mutakallim tadi, dia ada nyakit. Kalau tak ada samuk, basur tadi, maka dia berhajat pada orang lain. Tapi kalau Tuhan ni tak ada sifat kudrok, dia ada, dia tak ada nyakit, dia berhajat tak ke orang lain? Tak berhajat lah. Baru naik so tangga jadi tak berapa nampak kali dah. Kita nak buat banding kata bapa kudrok ni tidak kita letak dalam istighna. Bapa mah kita letak dalam iftikor. Pertama sekali kita dah nampak dah bapa masuk dalam iftikor. Apa dah? Kau tak nampak semula dah ni. Sudah, tak ada nak jawab. Tak nampak semula dah kau bapa masuk kudrok pada iftikor. Sandok ayat sana tu. Kerananya kebab Tuhan tu kuasalah makhluk saat ni berhajat pada Tuhan. Itu nampak dah tu kata bapa masuk dalam iftikor. Sekarang kita nak kuat lagi bapa tak masuk kudrok ni dalam istighna. Kerana tak ada kaitan pun. Kalau Tuhan tu ajzun lemah sekalipun, masuk kata kalau Tuhan tu ada, jadi dia tu tak ada sifat kuasa. Nampak? Dia tetap dengan makna katanya terkaya. Asal kata dia ada je. Ada tu kena ada. Kalau dia tak ada, tak boleh. Sebab tu wujud ni masuk pada istighna. Tapi kudrak ni dia masuk pada iftikor. Kerana perbahasa dia tu lebih kepada makna orang lain ni berhajat pada Allah disebabkan adanya kudrak di Allah. Iradak maksudnya kehendak. Bapa masuk pada iftikor berhajat makhluk kepada Allah dengan sebab Tuhan buat sesuatu dalam keadaan dia kehendaklah maka makhluk berhajat pada Allah. Bukan ada orang lain paksa Tuhan. Kalau ada orang lain paksa Tuhan, makhluk berhajat daripada Allah. Tak berhajat, makhluk berhajat kepada orang lain yang boleh paksa Tuhan. Boleh ke tak? Kalau contoh katakanlah ada Tuhan A boleh mengerasi akal Allah ni. Maksudnya Allah ni duduk bawah kawalan Tuhan A. Bukan hak dia nak semata-mata. Kita ada hajat ke tak pada Tuhan? Tak dah lah. Kita berhajat pada Tuhan A dah lah. Misal kata susah weh. Apa susah nak bahas? Misal kata kita nak keluar rumah. Keputusan kita boleh keluar rumah, tak boleh keluar rumah ialah pada ayah. Misal contoh kata mak ni dia boleh kata ya tu pun kalau ayah bui. Kalau ayah tak bui, mak tak boleh nak kata ya. Ke tak ni? Lepas tu kita ada berhajat ke tak nak ayah ke mak keluar rumah? Tak berhajat dah lah. Sebab apa? Sebab keputusan mak kita ni nak kata boleh tak boleh ialah bergantung pada keputusan ayah. Jadi mak saat ni tu dia buat tidak di atas iradak dia, tetapi di atas iradak ayah.
Maka buat apa lagi kita pergi minta dengan mak? Baik minta dengan ayah. Ayah nak keluar. Ayah kata boleh. Mak pun tak lari dah. Tapi kalau kita minta dengan mak kita nak keluar, mak kita bagi. Tapi ayah dia kata, siapa pergi keluar? Mak. Ah, tak boleh. Ah, misal kata. Kuasa tak siapa? Herat. Jadi kerana Tuhan ni ada sifat iradah, makhluk tu duduk bergantung kepada dia. Kalau dia buat dalam keadaan bukan daripada pilihan dia, kita tak ajak ke Tuhan. Kita berhajat ke dia sebab semua yang berlaku ni daripada kehendak kuasa Allah semata-mata. Apa tak? Ha, tu contoh-contoh biar kita nampak jelas sikit. Ah, ha, nampak tak? Eh, boleh. Tengok. Yang keempat, ilmu, artinya mengetahui. Kerana Tuhan tu bersifat mengetahuilah, kita berhajat pada Allah. Betul tak? Supaya tukarlah tukar. Kita berhajat ke tak ketukar? Bahasa zahir, hakikat berhajat pada Allah. Berhajat ke tak ketukar? Berhajatlah. Bapa, sebab tukar ni yang bersifat dengan mengetahui. Tukar buat rumah ni. Dia tahu kata nak buat rumah tu macam mana, hok stabilnya macam mana. Kita berhajat ke tak ke dia? Berhajat adalah bahasa muda. Kalau tukar tu tak reti berapa. Nama tukar tapi tak reti. Dia tukar tapi tak reti berapa pun. Berhajat ke nak kita ke tukar dia? Nak buat apa? Dia bukan pandai buat rumah pun. Ha. Jadi kita berhajat ke dia sebab dia tu ada dia sifat ilmu. Dia reti. Sebab tu kita ambil pandangan dia. Ha. Ni awak ni, mari sini ni. Kenapa? Nak ambil ilmu lah, kita pergi sekolah. Misal kata pergi sekolah. Nak mengapa? Di cikgu, tak ada mengapa di cikgu. Eh? Senyumannya manis. Kau mengapa? Senyumannya manis, kedah pun ada. Beli banyak sikit kak. Senyum tu yang kedah. Kalau pergi duk nanya ni berapa ni berapa, lepas tu balik. Terima kasih deh. Hot tu tak ada senyum maning lah. Kita pergi sekolah kerana apa? Kerana di cikgu tu ada ilmu. Maka sekarang kita berhajat kepada cikgu tak ni? Berhajat kerana nak mengambil ilmu daripada dia. Adapun dengan Tuhan ni bukan makna kita nak mengambil ilmu daripada Allah tu, tidak. Nih. Ha, tapi nak kata kita saat ni tu di bawah takbirnya orang yang mengetahui segala perkara. Misal kita tak reti, ha, kita kata ikutlah, moga demo reti kat kita, suruh urusan ke demo lah laka-laka. Kau baju bayar ya. Ha. Sebab kita tak reti. Ha. Jadi kita sendiri pun dalam kehidupan kita ni, tubuh badan kita, kerja buat kita, banyaklah kita tak reti. Neh. Ha, lagu mana cara nak lawan setan? Lagu mana kita ni nak reti, belajar dan sebagainya, bergantung kita pada Allah Taala yang bersifat dengan ilmu. Tuhan tahu segala perkara. Ha, maka dengan sifat ilmu Allah, Allah Taala tu kehendak. Maka dengan kehendak Allah Taala buat ke sesuatu perkara. Boleh faham ke tak tu? Kau bahasa tu Sanskrit molek anak-anak sebut. Bahasa tu pening sangat kau. Tak apalah, entah tukarlah pada bahasa yang lebih mudah. Ada translate tak? Cuba. Yang kelima, ya, kita duk baca kitab lama tak jadi duk bahasa begitulah. Ya kita kena baca kitab moden ngetek. Jadi bahasa tu kita boleh turut-turut sikit kitab moden ni supaya orang baru ni boleh faham mudah dengan bahasa kita. Ha, kitab moden antara orang syurga sifat 20 Ustaz Mahdi Haji Ju buat tu. Kita pun tak tengok molek lagi. Ha, tapi orang kata bagus lah. Ha, mungkin kena baca hak tu bahan ni pula. Akan datang nak baca kitab tu pula. Ha, baca kitab tu dulu kau, barulah baca Faridah. Rasanya begitu sikit molek.
Sebab duk napok-napok kurang lagi tapok tu. Nak pergi baca faridah-faridah tu, orang baru belajar pun boleh mengaji, tapi bahasa dia tu, walaupun orang baru belajar boleh mengaji, tetap bahasa hok agak tinggi. Di awal-awal kita lagi dia guna dengan balaghah dia nyo. Kalau hok baru belajar agak tak beh. Tengoklah nanti. Habis-habis lu kita ni. Jadi tak habis kita ni pun duk mikir dah kita koho-koho tu. Macam kita gapo sesuai sikit biar dia boleh faham betul-betul. Yang kelima, hayat hidup. Karena Allah Taala hiduplah maka kita berhajat pada Allah. Kalau Allah Taala mati, hajat ke tak? Tak. Orang tua kita mati dah, kita berhajat ke tak ke dia? Tak. Kita berhajat ke orang tua kita ni sebab orang tua kita masih ada. Kalau kita ada susah, tersepit kewangan kau sebagainya, kita boleh minta tolong dengan dia, orang tua kita ni. Hanya yang keenanya qadir, qadir ni yang kuasa. Maknawiyah bagi kudrak. Sama lah tu. Bapa, kenapa Allah Ta'ala tu, kenapa diletakkan Qadiru ni dalam sifat iftikar? Kerana Allah Ta'ala kuasa lah maka makhluk berhajat pada dia. Alimun, yang mengetahui. Hayyun, yang hidup. Yang kesepuluh, hudusul alam bi asrihi. Hudusul alam bi asri. Apa hudusul alam? Baharunya alam sekaliannya. Tak ada alam yang bersifat sedia, semuanya baru. Jadi katakan alam tu karena dia menjadi alamat di atas wujudnya Allah. Karena dia menjadi alamat di atas kuasanya Allah. Hudusul alam bi asrihi. Masuk pada iftikar. Cepat sih. Kenapa hudusul alam masuk pada iftikar? Cepat. Kerana kalau alam tu telah ada sedia kala, dia tak berhajat dah lah. Begitu je. Kalau alam ni sedia kala dah ada, dia berhajat lagi ke tak? Tidak. Karena dia baharu, maksudnya dahulu dia belum ada, maka dia berhajat kepada Allah menjadikan dia. Maka karena tu hudusul alam bi asrihi ni masuk pada iftikaru kullu ma adahu ilaih. Yang kesebelah, la taksira li syai'in minal kainati bi tab'ihi. Tidak memberi kesan bagi sesuatu daripada alam dengan tabiatnya. Kita mengaji dadak dalam Misbah Munir tu mengaji dah. Bitabai ini maksudnya tabiat. Apa tabiat? Ada syarat, tiada manik. Tabiat seperti api membakar. Api membakar dengan ada syarat, tak ada manik. Apa syarat? Syarat dianya ialah sesuatu tu mestilah bersentuhan dengan api. Itu dia punya syarat. Maknanya kalau katalah sesuatu tu tak bersentuhan dengan api, maka boleh ke tak nak berlaku terbakar? Tak boleh. Mesti bersentuh dulu. Itu syarat. Yang keduanya, tiada manik. Apa manik? Benda yang menegah. Tiada benda yang menegah. Mana benda menegah? Seperti basah. Basah pada objek tadi. Bila basah, boleh ke tak api tu nak membakar? Tak boleh. Tak boleh nak membakar. Tak boleh nak membakar. Kenapa? Kerana ada benda yang menegur, iaitu basah. Boleh. La taksira li syai'in minal kainati, tidak memberi kesan oleh sesuatu daripada makhluk ni bi tab'ihi, dengan tabiat. Dan tidak memberi kesan juga dengan apa? Dengan illah. Illah apa dia? Illah ta'lil, ta'lil. Tu tambahan lah, tu tambahan dalam kitab lain. Letak salah lagi dan illah.
tak memberi kesan sesuatu tu dengan tabiat dan illah. Illah apa illah? Illah ni ta'lil lah, benda sama. Illah ta'lil, yang ni sebab. Sebab. Itu illah. Illah ni sebab. Apa sebab? Seperti geroknya cicing dengan geroknya jari. Semata-mata gerak jari, maka cicing pun bergerak. Arti jalan illah ni. Ni. Cicing gerak, bila kita gerak jari, geraklah cicing kita. Arti illah dia panggil. Macam mana iktikad yang dengan illah ni? Sepertinya ada Allah, maka terus ada alam. Nah, ada Allah, terus ada alam. Tanpa Tuhan je buat. Mustahil. Ada pun jalan tabiat, ada syarat tiada manik tu. Contohnya mana? Seperti adanya Allah dan tiadanya sekutu bagi Allah. Tu atas jalan tabiat. Adanya Allah dan hati panggil syarat. Tiada manik mana? Tiada sekutu bagi Allah. Maka ada alam dengan sendiri. Betul tak betul? Tak betul. Kerana telah menafikan kudrah pada Allah. Jadi habis dah tu. Jadi sembilan sifat ini berserta lawannya hak sembilan pula, jadi berapa? 18. Tanda tu. Tadi 28 dah. Dan dua akidah itu, mana akidah hak la taksilu syai'in minal kainati, dan satu lagi hudusul alam asrihi itu. Dan dua akidah itu berserta dengan lawannya pak pak capur dengan berapa saat ni? 18. Pak capur 18, 22. Nih, betul tak? Pak capur 18, 22. Capur pula dengan 28 tak deh. 28 tak deh kan? Berapa? 50. Itulah 50 aqidul iman. Nih, pak capur 18 sini 22. 22 capur di istighna tu 20 lapar, jadi 50. Berserta lawannya menyatakan bahawa tiap-tiap suatu makhluk ini itu berkehendak kepada Allah Ta'ala jua. Habis itu, jadi di kalimah la ilaha illallah tu dah terbit dah 50 akadik. Setengah ulama dia kira lagu lain. Dia kira capur dengan Muhammad Rasulullah bahawa tubik 50 haqa'id. Mana? Di la ilaha illallah tu 20 hak mustahil, 20 hak wajib sehari. Baru keluar 41. Lepas tu di Muhammad Rasulullah 4 wajib, 4 mustahil sehari. Jadi 9. 4 apa nama ni? 41 capur 9, 50. Hak ni di kalimah la ilaha illallah tu ada. Ada dah 50 haqa'id. Tu ni sebuah kira sajalah. Berkhilaf pada kira ada pun pada nisbah menetapkan semuanya lagu tu. Habis itu pada kata suatu peringatan. Jadi insyaAllah ni kita ni kita baca hak isning ni, hak isning bidayatul hidayah tu kita baca Selasa Rabu. Sebab kami tu saya rasa tak sempat sokmo. Sepatu Rabu kami bidayah. Jadi rasa tak sempat tu kita baca hak ni ahad isnin. Bidayah tu kita baca hari Selasa dan Rabu dah. Jadi dua-dua kena bagilah sikit. Dan kita ni insyaAllah kita target sebelum Ramadan tu habislah. Jadi bulan depan ni cuti 2 minggu. Start daripada berapa? 10 hari bulan hingga 20 bulan 2. Awal bulan tu ada lagi lah insyaAllah. Jadi sebelum Ramadan itu dah sempat habis insyaAllah. Kalau ada kitab-kitab cadangan itu kita nak tegak-tegak tengoklah lalu. Wallahu'alam. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadan Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na ma 'allamtana, rabbana zidna ilma waffiqna fid din wa 'ilma at-ta'wil waj'alna min ibadikal mukhlishin. Waj'alna min awliyaika as-salihin, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah rabbil 'alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.